Cerita seram pada malam ini datangnya daripada seorang sumandak atau gadis cantik yang bernama Cindy. Kisah ini ditulis oleh Cindy dan menghantarnya kepada saya untuk diceritakan kepada para pendengar setia K2M Kisah-Kisah Mistik. Kisah saya mungkin tidaklah sehebat cerita-cerita seram yang lain, tetapi bolehlah kamu dengar ketika ada masa lapang, terutamanya ketika waktu malam. Saya anak bungsu dari 6 orang adik-beradik, seibu dan sebapak. Bangsa saya memegun rungus. Saya lahir di daerah Beluran di kawasan Pendahlaman. Kampung kelahiran saya di Pinampadan. Pada umur saya 1 bulan, ayah kandung saya telah pun meninggal dunia, kata ibu saya. Dan bapa yang saya kenal pada masa itu yang telah masuk di dalam keluarga kami ialah bapa tiri saya. Lalu kami pun berpindah di kampung sebelah, iaitu Kampung Bawang. Bawang bermaksud sungai. Kampung tersebut adalah Kulobau. Kulobau bermaksud air sungai yang keruh dan kecoklatan. Cerita bermula ketika kami sudah berpindah di kampung baru Kulobau. Kami adalah orang pribumi Sabah yang hidup nomad dan sering berpindah rendah pada ketika itu. Kendaraan untuk pergi ke bandar ataupun pekan-pekan yang terdekat adalah menggunakan perahu sebagai pengangkutan utama. Rumah juga berada di tengah-tengah rimba yang hanya bertemankan unggas-unggas dan cengkerik pada waktu siang dan malam. Kami mempunyai 6 ekor anjing dan ada juga kucing. Rumah jiran yang terdekat adalah rumah anti saya sendiri, iaitu adik perempuan mama saya. Kisah bermula pada suatu malam di mana bapa keluar memburu binatang di dalam hutan ditemani oleh 6 ekor anjing kesayangannya, sambil membawa linopot takano yang bermaksud nasi yang dibungkus menggunakan daun tarap ataupun daun pisang. Tinggallah kami bertiga di dalam rumah, mama, saya dan kakak. Kakak saya pada ketika itu berumur 12 tahun. Dijadikan cerita, petang itu bapa lambat pulang dari kebiasaannya. Hari semakin gelap, namun kelibat bapa belum kelihatan. Suasana malam yang sejuk buat saya semakin mengantuk. Selepas mama bagi makan malam, malam itu kakak saya asik mengacau kucing kami. Saya pun ikut tertawa. Biasalah budak-budak lagi. Lagipun hanya kucing sahajalah tempat kami bermanja dan bermain. Tiba-tiba mama cakap, "Shh, diam. Saya ada dengar sesuatu," kata mama sambil memasang telinga. Kami tidak hiraukannya karena kami tidak mendengar apa-apa pun. Kali kedua, mama menegur kami dengan nada yang keras sedikit, membuatkan kami dengan kakak berpandangan sesama sendiri. "Kamu dengar ada suara mengodoi?" Mengodoi adalah mengerang kesakitan. Sambil memasang telinga melalui celah-celah dinding, kami berdua pun mulai kebingungan. Tiba-tiba kedengaran lagi suara yang mengerang kuat. Mama memberanikan diri untuk pergi ke dapur dan mengambil penyuluh daripada kayu api. Kemudian meninggalkan kami berdua di dalam rumah. Entah mama pergi memastikan sama ada itu bapa yang mengerang kesakitan ditimpa kecelakaan ketika memburu. Sebab itulah dia lambat pulang malam ini.
Namun sangkaan mama meleset apabila mama dengan berlari kencang masuk ke dalam rumah dengan wajah yang sangat resah. Jelas terpencar ketakutan di wajah mama. Mama dengan pantas mengunci pintu dan menarik kami berdua di dalam bilik, kemudian menyuruh kami berbaring di bantal. Suara itu kedengaran lagi dan kami pun turut mendengar. Kelihatan pada wajah mama yang semakin ketakutan, bermohon agar bapak cepat pulang. Kakak sempat bertanya pada mama, adakah suara yang mengerang kesakitan itu adalah bapak mereka? Namun mama menjawab, tidur, itu bukan bapak kamu. Pada masa itu amak kedengaran lagi suara mengerang dan diikuti dengan bunyi crash, crash, crash. Atap nipah rumah kami dipijak sesuatu. Selang beberapa lama, satu pukulan kuat, pom! Dinding dapur kami pula dipukul. Mama memejam mata dan bibir mula berkumat-kumit membacakan sesuatu. Saya pula semakin rasa mengantuk, ditambah cuaca pada malam itu sangat sejuk. Maklumlah rumah di tengah rimba. Sayup-sayup kedengaran jauh ke arah sungai ada selakan anjing. Kali ini mungkin benar itu bapak. Bila selakan anjing memenuhi halaman rumah, mama memanggil bapak dengan bahasa dusun rungus. Kubo, ikau kai no? Yang bermaksud, sayang, kau kai tu? Bapak menjawab, ya, saya Laini. Dengan segera mama pun bangun dan menyapa bapak. Seterusnya bertanya, adakah hasil buruan malam itu? Sambil membuka pintu dan menutupnya kembali, kemudian menuju ke dapur membawa hasil buruan. Mama tersenyum karena bapak tidak balik dengan tangan kosong. Seekor pelanduk terbaring di lantai dapur. Pada keesokan harinya, mama dan bapa duduk di anjung rumah. Saya pun tidak ketinggalan. Saya duduk di riba mama. Mereka sambil mengginggat. Mengginggat adalah sambil makan pinang dengan daun sirih sambil bercerita. Mama menegur bapa agar lain kali ketika hendak berburu janganlah balik terlalu lewat malam. Bapa pun bertanya kenapa. Mama menceritakan segala yang berlaku pada malam semalam. Bapa hampir memarahi mama kerana keluar dari rumah meninggalkan kami berdua pada malam semalam semata-mata untuk mencari suara yang mengerang kesakitan yang disangkakan suara bapaknya. Akhirnya bapa pun menjawab dan mengatakan bahawa yang datang mengganggu kami pada malam tersebut adalah Moni Mamang ataupun Poi Mamang. Ia adalah sejenis makhluk yang datang mengacau keluarga dalam rumah, apalagi apabila semuanya terdiri di kalangan perempuan ketika ketiadaan seorang lelaki ataupun ketua rumah seperti bapa. Cerita ini saya alami sendiri bersama kakak dan mama yang telah diceritakan kembali kepada saya ketika saya berumur 10 tahun kemudian. Tiba musim menagad atau rumilik, penebasan hutan untuk penanaman padi huma. Okey, jumpa anda semua di bahagian 2. Semoga terhibur. Salam sayang daripada saya, Cindy.